Assalamualaikum. Di sini saya daripada Zep Asia Disinfectant. Saya ingin menunjukkan bagaimana kita menghasilkan hand sanitizer dengan hanya menggunakan 25 ml Zep and Shield. So, okay. Untuk menghasilkan 500 ml ya, untuk kali ini hand sanitizer 5 ml kurang dari 5 ml. Jadi kita perlukan 5 eh. 5 satu sebanyak 500 ml. Kita masukkan air, air daripada paip ataupun air daripada sinki, air daripada kita punya air yang bersih lah, 500 ml. Masukkan. Sekarang sinnya plus dia untuk kita gunakan. Okay, kita masukkan dalam botol ni. Hingga habis. Okey. Dah boleh kita gunakan. So, ini saya ingin tunjukkan kebagusan atau kebaikan hand sanitizer yang telah dihasilkan daripada Zep and Shield. Okey. Pertama saya akan sembuh kepada saya punya baju. Apron yang putih ni. Anda boleh lihat tiada warna. Tiada warna. Tiada meninggalkan sebarang warna. Begitulah kepada baju saya. Ianya tidak akan melunturkan warna. Dan yang terbaiknya pada tangan kita. Okay, tangan kita. Ia akan kering dalam masa tak sampai 1 minit. Jadi ini adalah kebaikan Zep and Shield. Dan ia juga boleh membunuh 99.9% kuman ataupun virus yang berada di dalam ruang udara dan juga yang berada di atas permukaan. Sekian, terima kasih. Zep and Shield. Bye.